Okey, Raja 2 menunjukkan plan bagi 5 buah rumah teres yang dibina atas tanah. Perimeter kesemua 5 buah rumah ialah 160 meter. Perimeter rumah. So, kita ada 2X kat sini. So, ada 5 buah rumah. So, 10X atas bawah jadi 20X tambah kiri kanan. Katalah ini saya namakan dia Y. So, dia jadi 2Y sama dengan 160. Semua saya bagi 2, saya dapat 10X tambah Y sama dengan 80. So, saya jadikan dia Y sama dengan 80 tolak 10X. Okay. Next, dia kata luas, dia peruntukkan luas sebanyak 600 meter persegi untuk membina jalan di hadapan dan kedua-dua sisi. Lebar jalan ialah X, cari panjang dan lebar. Alright, so saya kata saya bahagi kat sini. Saya akan dapat 3 kawasan, 2 kawasan yang menegak ni dan 1 kawasan yang mendatar. Yang mendatar ni ialah X kali 10X. So, saya dapat 10X kalikan dengan X tambah kiri kanan. Ini ialah X tambah Y. Ini ialah X. So, dia ialah 2 sebab kiri kanan ada 2. So, 2X kali X tambah Y sama dengan 600. So, saya dapat 10X kuasa 2 tambah 2X kuasa 2 tambah 2XY sama dengan 600. So, saya dapat 12X kuasa 2 tambah 2XY sama dengan 600. Kecilkan, saya dapat semua saya bagi 2. 6X kuasa 2 tambah XY sama dengan 300. Now, saya substitutekan Y ke dalam ini. Okay. Saya dapat 6X kuasa 2 tambah X kali 80 tolak 10X sama dengan 300. So, 6X kuasa 2 tambah 80X tolak 10X kuasa 2 sama dengan 300. Okay. So, saya dapat 4X kuasa 2 tolak 80X tambah 300 sama dengan kosong. Semua saya bagikan dengan 4. Okay, and then saya factorize sahaja. So, X sama dengan 15 atau negatif 5. So, kita nak pilih 15 ke negatif 5. Mestilah pilih yang positif. Okay, so. Sorry, sekejap. Saya kira betul tak ni? Sorry. Salah factorize. So, X tolak ni. So, maknanya dua-dua positif. So, X 5 ataupun 15. Okay. So, dah dapat nilai X ni. Kita cari nilai Y. So, Y sama dengan 80 tolak. Katalah X tu ialah 15. 10 kali 15. So, dapat negatif 70. So, ni tak logik lah. Tak logik ni, tak nak. So, kalau X tu ialah 5, kita ganti 80 tolak 10 kali 5. Kita dapat Y ialah 30. So, maka kita punya panjang ialah 30. Lebar ialah 5. Okay.